Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Akila binti Arifin. Today I want to present about our innovation. So my group was create innovation safety parking motorcycle for student, and and we name it a smart lock gate. And I will present about the introduction for this innovation. Nowadays, people impressed with a statistic of the stolen motorcycle. So the system of a smart lock gate is to create to ensure the motorcycle always safety without watching by Pakcik Guard. And RFID is an innovation that assists with recognizing the energies of lifeless through radio wave. Most RFID labels are allow gadgets that they are batteryless and that they acquire capacity to work from perusal. And at the point when a RFID perusal radiated a radio sign, the label in the region reach the perusal by transmitting their put away information through the radio sign. So kita boleh lihat ni cost to build this system is not expensive, but it's so effective to protect the motorcycle from the thief. So the creation of the lock gate to give a security to the user, and idea ni bring the motorcycle to campus has been effected via the globalization and usefulness the motorbike in recent time. And as we know, ramai student dekat universiti perlukan parking untuk park dia motorcycle. So there needs to safety parking to make sure their motorcycle tidak mengganggu kawasan parking yang lain. So I think the demanding of parking have become more greater urgent of these few years late low with increasing availability of motors and number convey motorcycle to campus. So the current study that the everywhere motorcycle thief occur at the University Malaysia Kelantan, which is UMK. It was located at Pengkalan Cepa. The objective for this innovation is to design a systematic lock gate for motorcycle in connection with automatic payment to provide safety for students. And the second objective is to develop a lock gate for the motorcycle to solve the problem of thief against motorcycle. And the third objective is to test and evaluate the effectiveness of motorcycle storage using a lock gate system. I think that's all. Okay, kita pergi kepada bahan dan cara penggunaan smart lock gate ini. Okay, smart lock gate ini menggunakan 3 bahan utama, iaitu stainless steel, RFID reader dan student card. Okay, stainless steel itu digunakan untuk membuat rangka pagar di mana student boleh menyimpan motor mereka di dalam pagar tersebut. Okey, bahan yang kedua adalah RFID gate yang berfungsi sebagai security reader untuk lock gate tersebut. Okey, bahan yang ketiga adalah student card. Student card ini adalah perlu untuk mengakses kunci pagar tersebut, di mana RFID reader itu akan membaca maklumat student tersebut. Okey, kita pergi kepada cara penggunaan smart lock gate ini. Okey, pertama sekali smart lock gate ini perlu student menswipekan kad student mereka, mengakses kad student mereka di RFID reader tadi untuk mengesan data pelajar tersebut.
Okey, apabila data maklumat pelajar sudah dikesan, pintu pagar akan terbuka secara automatik dan student boleh menolak motor mereka masuk ke pagar tersebut. Okey, apabila pelajar sudah selesai menyimpan motor mereka, pelajar boleh keluar daripada pagar tersebut dan menutup pintu tersebut. Okey, secara automatiknya di situ pagar tersebut akan dikunci secara automatik oleh sistem RFID gate tadilah. Okey, yang seterusnya apabila pelajar sudah tidak mahu menggunakan servis ini lagi, okey, pelajar boleh menswipekan kad mereka kembali di RFID reader tadi untuk membuka kembali kunci yang mengelok smart lock gate tadilah. Okey, bayaran yang dikenakan untuk smart lock gate ini adalah 50 sen setiap jam yang mereka gunakan lah. Mereka boleh menop up wang dalam student card mereka di Chilab. Okey, sistem kad tu akan dibuat secara prepaid top up. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Okay, this is my part for result. Pengesanan jarak penggunaan RFID tag juga diambil kira bagi memudahkan pelajar untuk menggunakan smart lock gate. Terdapat 3 position jarak untuk mengimbas RFID reader ataupun kad metrik yang boleh digunakan oleh pelajar semasa menggunakan smart lock gate, which is secara parallel position, vertical position ataupun secara sloping position. Ujian ini dilakukan bagi mengetahui kedudukan RFID tag yang paling sesuai dan mudah dikesan oleh RFID reader. Oleh itu, kedudukan RFID reader ataupun kad metrik yang paling sesuai dan mudah dikesan oleh RFID reader adalah secara parallel position ataupun secara vertical position. Respondent will be confident to keeping their motorcycle in smart lock gate because of smart lock gate ini menggunakan sistem RFID, di mana sistem RFID ini hanya akan mempunyai satu ID number bagi setiap pelajar. That's only the owner of motorcycle will can access to keep and pick up their motorcycle in smart lock gate. Responden juga mendapati bahawa smart lock gate ini akan provide safety to their motorcycle and not wasting time student untuk pergi membayar parking di auto payment machine setiap kali menggunakan dan tidak perlu untuk beratur untuk membayar parking. Hal ini pelajar hanya perlu top up kad metrik jika mereka mahu menggunakan smart lock gate. Oleh itu, kos untuk smart lock gate ini tidak terlalu mahal jika dibandingkan dengan keselamatan untuk melindungi motosikal pelajar daripada berlakunya kecurian. Smart lock gate ini bukan hanya akan memudahkan dan menyenangkan pelajar, tetapi ianya akan memudahkan security guard untuk menjaga keselamatan setiap motosikal pelajar. Hal ini kerana security guard tidak perlu untuk melakukan pemeriksaan atau rondaan setiap jam bagi memastikan motosikal pelajar berada dalam keadaan yang selamat. Oleh itu, responden juga lebih suka jika smart lock gate ini berada di kawasan Universiti Malaysia Kelantan kerana ianya memudahkan urusan pelajar dan juga tahap keselamatan motosikal pelajar akan berada dalam keadaan yang selamat. Okay, that's all from me. I will pass to my partner to present.
My name is Nur Atirah binti Jazmi. I will present about my part, which is conclusion and discussion. Objektif utama yang dalam penghasilan Smart Lock Gate ialah untuk mengurangkan kecurian motosikal dan identify how effectiveness this service impact to student, especially student in Universiti Malaysia Kelantan. Malaysia didapati bahawa kecurian motosikal puratanya ialah 87 kes setiap hari. Dengan adanya Smart Lock Gate, kecurian motosikal dapat dikurangkan. Seterusnya, sistem keselamatan yang diakses dengan Radio Frequency Identification RFID teknologi di kampus parking memberi kesan yang sangat besar kepada pelajar for their motorcycle safety. Sensor yang terletak di Smart Lock Gate akan menghidupkan bunyi alarm yang kuat dan CCTV akan be shut when fault berlaku. This wizard akan membantu polis atau owner of motorcycle identify siapa yang terlibat dalam kes kecurian tersebut. Questionnaire juga telah dibuat dan diagihkan dalam kalangan pelajar bagi mengumpul agreement or acceptance among student UNK. Keputusan questionnaire mendapati bahawa pelajar bersetuju Smart Lock Gate can help them to secure their motorcycle at the parking lot. From the result of respondent about Smart Lock Gate, this result can be implementation in Universiti Malaysia Kelantan. As a conclusion, Smart Lock Gate yang digabungkan dengan inovasi teknologi Radio Frequency Identification RFID dan sensor dapat mengurangkan kes kecurian motosikal dan ianya juga sangat membantu mengurangkan kerisauan pelajar semasa menggunakan perkhidmatan parking lot di kampus Universiti Malaysia Kelantan.